Ahmad Zahid Hamidi pernah berkhidmat sebagai setiausaha politik kepada Datuk Seri Najib Razak pada 1986. Beliau menjadi ahli parlimen setelah memenangi kerusi Parlimen Bagan Datuk pada 1995 dan dilantik sebagai Ketua Pemuda UMNO pada 1996. Setelah memenangi kerusi Parlimen Bagan Datuk selama tiga penggal berturut-turut, Zahid dilantik sebagai Timbalan Menteri Pelancongan pada 2004. Beliau mengekalkan kedudukan di Bagan Datuk selepas Pilihan Raya Umum ke-12 pada 2008. Zahid seterusnya diberi kepercayaan untuk memegang jawatan sebagai Menteri Pertahanan pada 2009. Selepas Pilihan Raya Umum ke-13 pada 2013, beliau memegang jawatan sebagai Menteri Dalam Negeri. Zahid dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri Malaysia berkuat kuasa Rabu 29 Julai 2015. Datuk Seri Najib adalah seorang insan yang pada anggapan saya adalah seorang yang luar biasa. Dan ini mungkin tidak dapat dituliskan di dalam naratif yang tertentu. Tetapi keistimewaan inilah mungkin Allah Ta'ala telah mentakdirkan beliau berada di dalam kedudukan sekarang dengan pelbagai ujian yang datang pada beliau kini. Beliau tetap tenang, beliau tetap sabar dan beliau tidak nampak kegundahan langsung sekuang-kuangnya di depan kita. Kerana saya sendiri melihat dokumen itu, saya berjumpa dengan Chief Investment Officer daripada penerma berkenaan. Saya jumpa juga dengan trustee kepada keuangan yang ada pada keluarga berkenaan. Saya tidak perlu sebut nama. Tetapi saya bertanya, kenapa 700 juta ini, 700 juta USD dirumahkan pada Malaysia? Dia bagi tahu saya, Excellency, Malaysia is not the only country that we are channeling our donations. Many other Muslim countries and friendly countries that we have donated.